Pengecas bimbit. Wah, pengecas bimbit. Warna hitam, 10,000 mAh. Bagus sangat ni. Ini cuma berharga $10. Dulu kami jual pada harga $15. Tapi sekarang cuma $10. Dan kami cuma ada 2 aja. Jadi kalau minat, hantar segera ke akaun bank saya di sini. Tudududu. Besar-besar kasih awak tengok, okey? Hantar. Okey? Baiklah, kami tunggu awak nak beli. Oh, Alice Tan. Wah, terima kasih. Sayang awak. $10 dan ini milik awak. Terima kasih, okey? Tinggal satu lagi. Kami ada satu lagi pengecas bimbit. Okey, dan kami nak cepat-cepat jual. Jadi siapakah pembeli kita seterusnya? Oh, bagus. Edmund, wow. Terima kasih kerana membeli. Terima kasih banyak. Kedua-dua pengecas bimbit dah dijual. Dan kami di kedai hari ini. Dan kami ada banyak barang istimewa untuk anda. Jadi kalau nak, cepat kongsikan video ini. Kongsikan pada lebih ramai orang. I tak percaya semuanya terjual. Ya kan? Jualan hari ni bagus sekali. Ya, kita patut raikan. Ya, kita makan malam nak. Okey, apa kata mukata, steamboat atau Jepun? Jepun? Ya. Okey. Okey, jadi Hougang ke bandar? Bandar. Apa? Kau ni Koci Sang. Kenapa? Aku ada benda nak bilang kau. Tak apa. Oliver ada benda nak bilang kau. Ada masalah ke ni? Benda dari kerja. Jangan risau. Duduk dalam kereta, nanti I balik. Oliver kata kau hutang dia duit. Aku nak kutip hutang tu. Aku dah bilang Oliver, aku dah balikkan semuanya. Kasih tahu dia jangan kacau boleh tak? Hutang Oliver duit. Baik bayar. Bro, kita jumpa nanti. You okey tak? I telefon polis. Hello? Polis? Suami saya kena pukul 2 lelaki. Tuan, mangsa ialah Encik Ko Chi Shang. Tadi paramedik datang, mereka katakan yang kecederaannya tidak serius. Tapi mangsa tolak untuk ke hospital bagi rawatan lanjut. Berapa suspek yang terlibat dalam serangan ini? Mangsa kata ada 2 lelaki. Ada saksi lain? Isteri mangsa, Cik Katie Ko. Dia yang buat panggilan 999. Tapi dia kata dia tak dapat pandangan jelas suspek itu. Dia ada di sana. Terima kasih. Grace, soal si isteri kalau dia tahu apa-apa. Saya akan soal mangsa. Afiq, tengok kalau ada polcam dekat sini yang boleh membantu dalam siasatan kita. Baik, Tuan. Hai Encik Ko, saya pegawai siasatan Karen Sean Tan dari CID. Saya nak tanya soalan tentang apa yang berlaku. Okey. Awak kenal suspek? Tak, saya tak kenal siapa diorang. Dan rupa suspek macam mana?
Ada dua lelaki Melayu, satu tingginya macam saya, dia pakai t-shirt biru, seluar jeans. Seorang lagi tinggi sikit, dia pakai hoodie hijau neon dan dia pun pakai jeans. Mereka ada cakap apa tak sebelum serangan tu? Penting ke tu? Diorang serang saya. Cik Ko, orang selalunya tak main pukul orang lain tanpa sebab. Awak dapat bantu siasatan ni kalau awak jawab. Ada apa-apa berlaku sebelum suspek mula pukul awak? Diorang cuma nak pukul saya tak tahu kenapa. Diorang ada cakap pasal nak pukul awak? Encik Ko, Diorang sebut pasal hutang Oliver duit. Tapi saya tak kenal siapa dia pun. tolong ceritakan apa berlaku. Okey. Jadi saya berada dalam kereta saya dan salah seorang daripada mereka ketuk tingkap. Bila saya turunkan, dia sebut pasal Oliver. Jadi saya buka pintu dan keluar. Dan dia tumbuk saya. Jadi saya lari. Tapi diorang kejar dan mula pukul saya. Tapi kalau awak tak kenal Oliver, kenapa keluar dari kereta? Okey macam ni. Saya kenal Oliver tu. Tapi tak pernah jumpa dia pun. Aku cuma pinjam 1,000 daripada kau. Aku dah balikkan 1,500 apa? Macam mana kau boleh cakap aku lagi hutang? Tak, kau tak bayar semua duit bunganya. Sekarang kau hutang aku $4,000. Ini mengarut. Kita setuju bunganya $500. Aku takkan bayar 1 sen lebih pun. Nampaknya aku kena pergi cari kau. Cari aku. Kau ingat aku takut? Oliver ni peminjam wang berlesen. Tak rasalah. Saya dapatkan kontak dia dekat Facebook. Tapi saya tahu saya dah bayar apa yang saya pinjam. Encik Ko, peminjam wang tidak berlesen tak beroperasi macam tu. Diorang ni nak awak merana sampai teruk. Jadi diorang tak ikut sistem pembayaran yang tetap. Diorang akan putuskan sendiri berapa dan bila awak kena bayar. Lebih baik jangan pinjam daripada diorang. Saya faham. Apa yang berlaku selepas serangan tu? Diorang berpecah. Seorang pergi ke blok 10, seorang lagi pergi blok 6. Awak masih ada nombor Oliver? Ya, ada. Saya pas pada cik. Terima kasih. Sebaiknya awak pergi jumpa doktor untuk buat check up. Okey. Kalau Oliver hubungi awak atau awak ingat apa-apa lagi, beritahu saya. Tuan, saya bercakap dengan isteri mangsa. Dia kebanyakannya dalam kereta. Jadi dia tak nampak atau dengar sengat. Dia dapati suaminya dipukul selepas suspek melarikan diri. Dan dia tak tahu siapa suspek atau kenapa dia diserang. Saya dah periksa kawasan ni cari Polcam dan dah buat permintaan untuk dapatkan rakaman. Bagus. Harap-harap Polcam dapat memberi pencerahan tentang identiti suspek. Usaha baik. Terima kasih, Tuan. Kita pergi. Ada update tentang kes? Tak ada Polcam yang rakamkan serangan tu. Tapi ada rakaman suspek melarikan diri ke arah bertentangan Blok 8. Seorang lari pergi ke estate perumahan private. Suspek lagi satu pula yang baju ada hoodie? Saya dapat kesan sehingga dia naik kereta sewa di Tanglin Hall. Nasib baik dapat imej yang jelas pada plate lesen. Ni dia. Saya hubungi syarikat kereta sewa itu. Mereka berikan keterangannya, ini dia suspek. Dia 16 tahun, ada satu kes CNB yang belum selesai. Selepas kontak CNB, saya dapat tahu Zainal nak kena laporkan diri besok. Tapi soalannya, besok dia datang tak? Kalau dia tak sedar yang dia tu suspek dalam kes serangan ini, kemungkinan besar dia akan pergi ketemu janji tu. Sekarang kita tahu mana dia nak pergi, kita jumpa dia besok. Grace, hubungi CNB dan beritahu mereka rancangan kita. Baik, Tuan.
Saya pegawai siasatan kanan Sean Tan dari CID. Awak dibekas kerana membuat gangguan bagi pihak peminjam wang tak berlesen. Gari dia. Okey, ya. Saya kat sana. Tapi cuma tukang rakam video. Rakam video. Kenapa? Kawan saya Amani yang suruh. Dia suruh saya hantar kat dia lepas tu. Awak tahu siapa Oliver tu? Saya pernah dengar Amani sebut nama dia. Tapi saya tak tahu siapa dia. Ceritakan apa yang berlaku. Amani telefon saya. Kata dia ada kerja. Saya kena tolong dia belasah orang yang berhutang dan buat rakaman video. Dia akan bayar saya 500 untuk rakam video dan pukul orang tu. Kan awak cakap awak cuma tukar rakam video aja. Saya tendang dia. Sekali. Tu je. Mana video tu sekarang? Dalam phone. Ceritakan pasal serangan tu. Amani kata dia dapat alamat dan nombor plate kereta untuk kita cari. Bila dah sampai kat sana, kita pergi cari. Itu dia. Sekarang apa? Oliver kata kena tunggu lelaki tu datang. Lepas tu pukul dia dan semuanya rakam kat video. Kita sembunyi dulu. I tak percaya semuanya terjual. Ya kan? Jualan hari ni bagus sekali. Ya, kita patut raikan. Apa kata Mukata, Steamboat atau Jepun? Jepun. Apa yang berlaku selepas tu? Amani suruh kita pecah dua. Jadi, saya balik lepas tu. Awak ada nombor Amani? Ya, dalam phone. Carikan. Ini gambar dia. Ya. Bila kali terakhir awak kontak Amani? Pagi tadi, sebelum saya pergi CMB. Okey, saya nak awak mesej Amani, suruh dia jumpa awak. Sasaran dikesan. Mara sekarang! Polis! Berhenti! Berhenti! Polis! Saya pegawai siasatan jenayah Sean dari CID. Awak Nazir Amani bin Muhammad Noh? Ya. Awak dibekas kerana membuat gangguan bagi pihak peminjam wang tak berlesen. Gari dia. Ya. Saya serang Cicang. Sebab Oliver yang suruh. Siapa Oliver? Dia pernah pinjamkan saya duit. Berapa awak pinjam? Cuma 500 je. Saya cakap
saya akan bayar balik 850 selepas 1 minggu. Kalau tak boleh, Oliver kata kena bayar tambahan $200 setiap minggu. Tapi saya tak dapat nak bayar selepas seminggu. Apa yang jadi? Pasal kau tak boleh bayar aku ada tawaran untuk kau. Aku akan bayar kau $1,200 kalau kau bantu aku belasah orang yang hutang dengan aku. 200 akan digunakan untuk tolak hutang kau. 1,000 yang lebih tu, milik kau. Tapi itu kan salah. Aku boleh hantar kau pergi pukul orang. Atau hantar orang pergi pukul kau. Mana kau nak? Saya pun cakap okey. Lepas tu, dia hantar saya nama dan alamat orang tu. Ko Chi Shang. Kita pergi untuk pukul dia dan rakam video. Lepas tu, saya hantar video itu kat Oliver. Selepas tu apa yang berlaku? Dia pindahkan $1,000 ke akaun bank saya. Awak ada nombor Oliver? Ya, Awak dapat tak untuk hubungi Oliver? Saya cuba call nombor tu tapi tak digunakan. Nazir Amani bin Muhammad Nur disabitkan dengan kesalahan gangguan bagi pihak peminjam wang tidak berlesen di bawah Akta Peminjam Wang dan dijatuhi hukuman tahanan selama 12 bulan di Pusat Latihan Reformatif. Seorang lagi individu lelaki disabitkan dengan kesalahan gangguan bagi pihak peminjam wang tidak berlesen di bawah Akta Peminjam Wang dan dijatuhi hukuman probasi selama 24 bulan. Sebuah kes meminjam daripada peminjam wang tidak berlesen mengakibatkan serangan parah ke atas si penghutang. Hasil usaha dan tindakan pantas pegawai dari Jabatan Siasatan Jenayah, penjenayah berkenaan telah ditangkap dengan cepat dan dibawa ke muka pengadilan. Sejak 2 tahun lalu, lebih 190 belia telah ditangkap berkaitan dengan aktiviti pinjaman tailong. Polis menasihatkan golongan belia supaya menjauhi segala bentuk aktiviti pinjaman tailong. Belia juga diingatkan supaya berhati-hati apabila mengambil pekerjaan sambilan, terutamanya yang menjanjikan wang yang cepat dan mudah. Di bawah Akta Peminjam Wang, pesalah kali pertama yang didapati bersalah terlibat dengan gangguan tailong akan dipenjara sehingga 5 tahun, dirotan sehingga 6 sebatan dan didenda sekurang-kurangnya $5,000. Pesalah kali pertama yang disabit kesalahan membantu dalam bisnes pinjaman wang tanpa lesen boleh dipenjara sehingga 4 tahun, dirotan sehingga 6 sebatan dan didenda sekurang-kurangnya $30,000. Jika anda ada maklumat mengenai aktiviti tailong, anda boleh hubungi talian polis menerusi 1-800-255-0000 atau hantarkan maklumat melalui dalam talian di police.gov.sg/eyewitness. Anda juga boleh menghubungi talian X Along Majlis Pencegahan Jenayah Kebangsaan di 1-800-924-5664. Semua maklumat akan dirahsiakan. Orang ramai dinasihatkan untuk menjauhi tailong dan tidak bekerjasama atau membantu tailong dalam apa jua cara. Jika anda perlukan pinjaman, dapatkan perkhidmatan peminjam wang berlesen yang disenaraikan di laman web pendaftaran peminjam wang Kementerian Undang-Undang. Baru-baru ni, satu varian skam pekerjaan muncul semula. Bangsa diundang untuk ambil bahagian dalam tugasan yang kononnya membolehkan mereka dapatkan komisen melalui pembelian tiket wayang. Sejak 1 April tahun ini, terdapat 17 kes yang dilaporkan melibatkan sekurang-kurangnya $209,000 yang hilang akibat skam. Mangsa didekati oleh penipu yang berpura-pura mengendalikan bisnes pemasaran dalam talian. Penipu itu menawarkan pekerjaan di mana mangsa disuruh membeli tiket wayang dan melakukan tugasan lain untuk dapatkan komisen yang lumayan. Mangsa yang tertarik dengan komisen akan membeli dan membayar tiket wayang dan melakukan tugasan lain melalui laman web yang disediakan oleh si penipu. Namun, mangsa kemudiannya sedar yang mereka telah ditipu bila mereka tak dapat keluarkan komisen mereka daripada laman web. Lindungi diri anda daripada skam dengan langkah-langkah berikut. Berawas dan jangan terima tawaran kerja yang menjanjikan ganjaran yang lumayan bagi usaha yang sangat sedikit. Jangan membuat turun aplikasi atau mengakses laman web daripada sumber yang tidak dikenali. Jangan menghantar wang kepada orang yang anda tidak kenali atau tidak pernah bertemu.
Kewaspadaan memainkan peranan penting dalam pencegahan skam. Apa yang diperlukan hanyalah beberapa minit untuk periksa permintaan yang mencurigakan dengan teliti dan dapatkan pengesahan sebelum menyerahkan sebarang maklumat dan wang. Jika perlukan nasihat, sila hubungi talian bantuan anti-skam kami di 1800-722-6688 atau layari www.scamala.sg. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisum. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.